model dui rangkaian 5G syarat ketat pastikan perkhidmatan berkualiti. Sesi sekolah bermula Januari pada 2026. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani Berita Wilayah edisi Selasa 23 Mei 2023. Bersama saya Nurul Hidayah Nawai lintas langsung petang ini dari Sabah, Sarawak dan Kelantan. Isu penggunaan kalimah Allah Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menegaskan ia tidak perlu terus dipolitikkan kerana tindakan kerajaan menarik balik rayuan terhadap keputusan Mahkamah Tinggi adalah selari serta tidak bercanggah dengan keputusan Majlis Raja-Raja Melayu. Memang dirujuk kepada kebahagiaan mah yang mahmulia yang di Pertuan Agung. Dan yang Pertuan Agung uh, memberi pandangan supaya keputusan semua keputusan harus terikat dengan keputusan majlis raja-raja Melayu iaitu Allah tidak boleh digunakan di Semenanjung dan kelonggaran diberi di Sabah dan Sarawak jadi tidak timbul sama sekali soal tidak dirojong ada mufti yang juga kata membolehkan ada ulama kata membolehkan tapi itu pandangan-pandangan pribadi Pandangan yang diterima pakai, yang diterima oleh kerajaan hari ini dan sebelum ini pun iaitu nama Allah tidak boleh digunakan oleh bukan Islam. Syarat ketat dikenakan terhadap syarikat telekomunikasi yang terlibat bawah pendekatan model duit rangkaian 5G yang bakal dilaksana. Tindakan bagi memastikan perkhidmatan 5G adalah menyeluruh dan berkualiti. Jelas Perdana Menteri peralihan kepada model tersebut hanya bermula selepas pelaksanaan rangkaian digital nasional berhad DNB mencapai 80% liputan di kawasan berpenduduk. Supaya menjamin keselamatan bukan saja dari sudut kemudahan kepada semua rakyat konektivitinya, keduanya soal cyber security melalui national Cyber Security agency yang akan memantau bersama implikasi kerajaan kepada kerajaan dikurangkan besar kerana penglibatan telco dan syarat yang kedua yang ketat ialah harga kepada pengguna mestilah di paras yang rendah seperti mana kita pastikan ditetapkan di uh, bawah peraturan di uh, DNB keengganan syarikat mematuhi syarat tersebut boleh mengakibatkan kontrak terbatal. 264 tapak 5G telah siap dibangunkan di seluruh Perak dan sedia diakses pengguna. Setakat bulan lalu, kadar ketersediaan perkhidmatan 5G di negeri itu telah melebihi 45.8% di kawasan berpenduduk. SK Komunikasi Multimedia dan NGO Opera, Muhammad Azlan Helmi berkata, sejumlah 491 tapak 5G disasar dibangunkan di menjelang hujung tahun. Sekiranya terdapat permintaan dan tujuan perusahaan daripada syarikat-syarikat perusahaan, ketersediaan internet 5G di kawasan tersebut akan dilaksanakan oleh DNB untuk keperluan. Rakyat Negeri mensasarkan hampir 60% kawasan berduduk-duduk di kawasan negeri Perak mendapat dihubungkan dengan penyelenggaraan dari 2020. Kerajaan negeri komited untuk mempercepat perluasan teknologi 5G bagi memastikan masyarakat dapat menikmati jaringan komunikasi yang baik. Beliau yang juga adun Tanjung Tualang berkata demikian pada sidang Dun Perak. Baik saudara, sesi persekolahan akan kembali dimulakan pada Januari bermula 2026. Ketika ini, Kementerian Pendidikan telah memulakan usaha merancang untuk mengawalkan kalender akademik persekolahan bagi sesi 2024-2025 pada Februari 2025. Menteri Pendidikan Fadlina Sidik memberitahu, menerusi langkah tersebut, aspek kewangan dapat dirancang lebih awal oleh pihak yang terlibat. Pandangan yang berumah. Terima kasih. Yang... KPM berharap dengan pengumuman ini, aspek kewangan dan ekonomi dapat dirancang mulai sekarang oleh semua pihak yang terlibat. Secara tidak langsung, perancangan cuti keluarga, kenduri kendara, cuti-cuti cikgu sebagaimana yang telah pun kami umumkan dalam 10 prakarsa sempena Hari Guru dapat diatur berdasarkan kalender akademik persekolahan yang akan diwartakan. Operasi lembah silikon Pulau Pinang dicadang diperluas ke kawasan seberang perai. Peluasan turut disyur membabitkan perusahaan semikonduktor dan pembangunan fasiliti teknologi. Menurut Timbalan Perdana Menteri, Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, pengukuhan pengeluaran boleh memperkukuh kedudukan semasa negara selaku pengeluar. Uh, market share dalam bahan-bahan semikonduktor ini yang bernilai 1 trilion. Setakat ini Malaysia berada di kedudukan ketujuh di dunia di dalam pengeluaran semikonduktor item dan menyumbang kira-kira 13% di dalam world market. Jadi perbincangan telah saya adakan secara tidak resmi dengan Yang Mahat Berhormat untuk di Pulau Pinang agar Silicon Valley di Pulau Pinang ini bukan saja ditambah luaskan ke seberang tetapi mungkin kita boleh kerjasama ya di di bawah Maida dan lain-lain agensi MITI untuk expand semiconductor facilities, facilities ini ya dan kawasan Parlimen Perdana Datuk juga terbuka luas untuk pula. Beliau merasmikan Semikon Southeast Asia 2023 di Bayan Baru. Hadir sama Ketua Menteri Chow Kun Yew. Lapan barangan tersenarai di bawah skim harga maksimum musim perayaan Pesta Keamatan dan Hari Gawai bagi Sabah, Sarawak dan Labuan. Skim berkuat kuasa selama tujuh hari bermula 27 Mei bagi Pesta Keamatan dan 29 Mei Hari Gawai. senarai barangan paras harga maksimum dan tempoh pelaksanaan skim ini ditentukan berdasarkan kepada faktor-faktor cuaca, ekonomi global, kadar tukaran wang asing, kadar upah dan permintaan serta penawaran. Oleh itu saya mengumumkan harga yang kita telah putuskan untuk dikawal dalam perayaan ataupun pesta keamatan dan gawai ini adalah yang pertamanya kepak ayam. Nombor dua, cili kering lepe Nombor tiga, daging kerbau import India. Bawang kecil merah India. Bawang putih China. Babi hidup. Harga maksimum di peringkat ladang saja. Daging babi perut dan daging babi, lemak, daging dan lemak. Itu lapan jenis yang telah kita tetapkan harga. Ini untuk keamatan. Ya. Manakala antara barangan harga terkawal untuk hari gawai ialah ayam hidup, kepak ayam dan bawang putih Cina. pergerakan taufan mawar berpotensi menyebabkan fenomena garis badai yang membawa bersama hujan lebat dan angin kencang di negeri-negeri utara semenanjung. Perincian maklumat cuaca semasa terus ke Met Malaysia bersama Muhammad Nafizi Manapiah. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan pada peta ini dengan melihat keadaan cuaca semasa. Imej radar menunjukkan keadaan cuaca yang cerah dan kurang hujan untuk hampir kesemua negeri di sekitar semenanjung. Pada pagi ini dan keadaan cuaca yang baik ini dijangka akan berterusan sehinggalah ke awal malam nanti hujan lebat dijangka hanya akan berlaku di beberapa kawasan bermula pada awal malam untuk kawasan-kawasan seperti di pedalaman Perak di Kelantan Terengganu dan juga Pahang dan keadaan cuaca tersebut dijangka akan beransur reda menjelang lewat malam berbeza keadaannya untuk negeri Sabah dan Sarawak hujan lebat dan ribut petir pada ketika ini dilihat berlaku di hampir kesemua bahagian untuk negeri Sarawak dan juga di bahagian-bahagian sekitar pedalaman dan juga timur negeri Sabah dan keadaan cuaca hujan lebat untuk bahagian timur Sabah dan juga di bahagian-bahagian pedalaman Sarawak juga dijangka akan berterusan sehinggalah ke lewat malam nanti. Dan akhir sekali keadaan angin di sekitar beberapa perairan negara juga dilihat bergerak dengan agak kencang iaitu sekitar 20 sehingga 30 km sejam. Oleh itu, Met Malaysia telah pun mengeluarkan amaran angin kencang dan laut bergelora di kawasan-kawasan perairan yang bertanda kuning ini dengan uh, keadaan angin yang dijangka bergerak sehingga 20 hingga 30 km sejam dan ombak yang boleh mencecah sehingga 3.5 meter, ianya berbahaya untuk sebarang aktiviti perkapalan, perikanan, buk-buk kecil serta aktiviti sukan dan rekreasi laut yang lain. Dan sedikit makluman untuk orang ramai yang ingin mengikuti 5 langkawi, keadaan angin di sekitar uh, sana juga dijangka akan agak kencang dan ombak juga dijangka akan bergerak dengan uh, agak bergelora berikutan terdapatnya luruan angin daripada lautan Hindi ini yang dijangka akan masuk menuju ke arah utara semenanjung dan uh, garisan badai juga boleh berlaku yang ianya akan menyebabkan hujan lebat terutamanya pada waktu pagi juga untuk beberapa hari yang akan datang oleh itu orang ramai yang ingin mengunjungi lima langkawi dinasihatkan supaya berwaspadalah dengan keadaan cuaca sepanjang minggu ini sekian dahulu info cuaca buat kali ini sebelum berpisah kita lihat tinjauan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh negara. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. kembali digegarkan dengan deruman enjin jet tempur sebaik pameran duit tahunan 5 2023 secara rasminya dibuka. Acara pembukaan segmen pertunjukan udara disempurnakan Menteri Pertahanan Datuk Seri Muhammad Hassan bersama Menteri Pengangkutan Anthony Luke. Cuaca panas pada sebelah pagi melancarkan pertunjukan aerobatik. Antara aset yang terlibat dalam pertunjukan formasi ini adalah 31 pesawat milik Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM dan 5 pesawat tentera darat. 5 pasukan aerobatik luar negara turut menyertai acara pembukaan. Ia melibatkan Jupiter dari Indonesia, August First dari China, Black Eagles Korea Selatan, Al Fursan UAE dan Russian Knights Rusia. Pertunjukan acara pembukaan berlangsung kira-kira setengah jam dan disambung pada pukul 12:30 hari selama 2 jam. Lima 2023 disertai lebih 525 pempamer. Ia dijangka menarik kehadiran lebih 45,000 pelawat perdagangan dan 250,000 pengunjung awam. Ini pula antara reaksi pengunjung yang menyaksikan acara pembukaan segmen pertunjukan udara. So ini pengalaman pertama saya dan keluarga lah untuk tonton lima dan kami sangat-sangat teruja terutamanya saya lah nak bagi pengalaman dan pendedahan buat anak-anak saya. Dan uh, yang paling saya nanti kan semestinya kita punya Royal Air Force dan juga uh, yang ramai tunggu juga daripada Russia yang baru sampai semalam kalau tak salah saya. Oh, kita rasa excited lah, rasa seronok sebab uh, benda ni jarang-jarang kan dua tahun sekali baru boleh tengok jadi memang antara benda yang dinantilah. Semua show hebat-hebat lah tahun ni. Sebab sebelum ni kan kemarin pun kita tengok yang trainingnya tu. Ha, jadi tak puas nak tengok lagi lah hari ni. Kami datang hari Ahad -hari, hari tu memang sangat teruja lah semata-mata ke Langkawi ni untuk lima Langkawi. Oh memang selalu kita tengok tapi kali ni pasal lama tak ada lima kan. Lalu lima. So kali ini saya nampak kira aircraft-aircraft baru lah macam Sukhoi F-18 dia orang buat flare kali ni dulu saya tengok dia orang buat itu apa yang yang colourful show je lah yang colour punya tu sekarang kali ni dia buat apa tu flare apa semua lah 90 peserta khususnya Panglima Tentera Laut pelbagai negara menyertai rundingan meja bulat Panglima Tentera Laut CNRT yang berlangsung sepanjang lima 2023. Persidangan dihadiri wakil dari 26 buah negara. Persidangan dirasmikan Menteri Pertahanan dan Menteri Pengangkutan bersama per, bersama Panglima TLDM. CNRT menjadi salah satu tumpuan utama segmen maritim bagi setiap edisi penganjuran lima Kali ini membawakan tema masa depan teknologi tentera laut dalam mengubah lanskap keselamatan, trend global dan serantau. Dato' Sri Muhammad Hassan dalam ucapannya menekankan keperluan tentera laut dimodernkan dan mengikuti perkembangan teknologi perkapalan semasa. Persidangan membuka ruang setiap peserta bertukar pengalaman dan idea baharu sektor berkenaan. Saksikan secara langsung Majlis Perasmian 5.23 Langkawi Selasa 23 Mei 2023, 9.15 pagi Dan Majlis Penutup 5.23 Langkawi Sabtu 27 Mei 2023, 12.30 hari Bertempat di Pusat Pameran Antarabangsa Mahsuri Langkawi hanya di TV1 saluran berita RTM dan rtmclick.rtm.gov.my Bekalan gula di Perak mencukupi. Jaminan diberi Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Konsar Hidup KPDN Perak susulan 30,000 pemeriksaan yang dijalankan. Menurut Eksko Perdagangan Dalam Negeri Koperasi Hal Ehwal Pengguna dan Kampung Baru China, Wu Kah Leong, hanya lima aduan diterima berkaitan bekalan dan harga gula dengan semuanya telah diselesaikan. Untuk makluman semua, gula merupakan... Salah satu daripada 13 barang kawalan berjadual di bawah peraturan-peraturan kawalan bekalan 1974. Dan untuk makluman semua juga, bekalan gula di Perak, negeri Perak, 15 daerah adalah terkawal dan mencukupi keperluan penduduk di negeri ini tanpa sebarang kenaikan harga. Beliau berkata demikian pada sidang media sepenuh mesyuarat ketiga tahun pertama sidang Dun Perak di Ipoh. Perak mewajibkan pemasangan kamera lita tertutup CCTV di semua Taman Asuhan Kanak-Kanak TASKA yang berdaftar dengan Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Menurut Esko Pembangunan Wanita, Keluarga, Kebajikan Masyarakat dan Pembangunan Usahawan, Salbia Muhammad, pemasangan CCTV itu sebagai langkah pencegahan bagi mengelak kejadian tidak diingini seperti penderaan dan pengabaian. Terdapat 225 TASKA yang berdaftar di seluruh negeri Perak. TV di yang terpaksa dengan di rumah tidak berlaku yang tidak ini seperti negara. Beliau berkata demikian sebagai menjawab soalan lisan Adun Pangko Norhaslinda Zakaria pada persidangan Dewan Negeri ke-15 di Bangunan Perak Darul Rizwan Ipoh. Empat lelaki mengaku bersalah di Mahkamah Magistrat Ipoh atas pertuduhan merusuh di Stadium Perak pada Sabtu lalu. Perbuatan itu dilakukan ketika perlawanan Liga Super antara Perak FC menentang Selangor FC. Hakim S. Punita menetapkan tertuduh Muhammad Aiman Firdaus Badrul Hisham. Muhammad Amirul Asnil Mat Pandir dan Muhammad Hayan Sufi Muhammad Sabri didenda RM2,000 atau dikenakan 3 bulan penjara jika gagal membayar denda. Sementara Muhammad Syarul Suami 17 tahun dibenarkan untuk diikat jamin RM1,500. Mahkamah menetapkan 28 Jun depan untuk sebutan kes bagi mendapatkan laporan akhlak dari Jabatan Kebajikan Masyarakat. Pertuduhan dibuat mengikut Seksyen 147 Kanun Keseksaan dan jika disabit kesalahan, boleh dipenjara sehingga dua tahun atau denda atau kedua-duanya. Pendakwaan dikenalikan Timbalan Pendakwa Raya Nasrul Hadi Abdul Hadi. Manakala kesemua tertuduh diwakili Peguam Yayasan Bantuan Guaman Kebangsaan YBJK Robert Jinanarajan. 12 kes khianat ke atas premis menjual motokar baru dan terpakai dilaporkan sehingga 23 Mei. Ketua Polis Daerah Timur Laut, ACP Sofian Santong berkata ia melibatkan kerugian sebanyak RM60,000. Sebanyak 10 premis telah menjadi sasaran yang melibatkan 43 buah kereta dan 18 motosikal sebagai pelbagai jenama telah mengalami kerosakan cat. Ini sasaran seorang diri menaiki sebuah motosikal dan kemudian selepas saja suspek uh, membaling uh, cat ataupun asid ini beberapa pengusaha Yuska ini akan dihubungi melalui SMS dan uh, meminta uh, ataupun memeras wang berjumlah RM10,000 terhadap pengusaha-pengusaha Yuska ini dan jika sekiranya mereka enggan melunaskan bayaran $10,000 ini, maka dia mengugut untuk melakukan perbuatan yang sama sekali lagi. Kes disiasat di bawah kesalahan khianat Seksyen 427 Kanun Kesiksaan serta kesalahan mendatangkan ketakutan bencana dengan tujuan hendak melakukan pemerasan Seksyen 385 Kanun Kesiksaan. saudara, perkembangan persidangan Dewan Undangan Negeri Sabah antara perkongsian dari negeri di bawah bayu petang ini. Laporan penuh bersama rakan penyampai, Raidwin Robin. Silakan Raidwin. Baik dia. Kerajaan negeri sentiasa mengambil langkah proaktif bagi memastikan keboleh laksanaan sesuatu projek adalah tinggi dan semua permohonan projek kepada Kerajaan Persekutuan mendapat perakuan Kerajaan Negeri terlebih dahulu. Ia seperti yang termaktub dalam garis panduan penyediaan kajian separuh penggal Rancangan Malaysia ke-12 dan permohonan projek pembangunan tahun 2024 hingga 2025 biayaan persekutuan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Haji Jinor berkata ini bertujuan memastikan perancangan adalah mengikut keperluan negeri dan pelaksanaan projek siap dalam tempoh ditetapkan. Bagi memastikan pelaksanaan projek-projek pembangunan persekutuan dilaksanakan seperti yang dirancang, usaha-usaha pemantauan dijalankan secara berterusan oleh kerajaan negeri dengan kerjasama pejabat pembangunan negeri Sabah. Datuk Haji Ji menjawab soalan Adun Moyok, Datuk Daryl Leking dalam persidangan Dun Sabah di Kota Kinabalu mengenai langkah yang diambil kerajaan negeri bagi memastikan peruntukan daripada kerajaan persekutuan dibelanjakan sepenuhnya. Dalam pada itu, Datuk Haji Jim memaklumkan kerajaan negeri mencadangkan supaya kerajaan persekutuan mempertimbang agar peruntukan persekutuan dapat disalurkan dalam satu akaun amanah demi memastikan peruntukan itu tidak luput sekiranya tidak dibelanjakan pada tahun semasa. Di bawah peruntukan pembangunan kerajaan persekutuan, Sabah menerima 5.709 bilion ringgit namun hanya 4.457 bilion ringgit dibelanjakan manakala 1.252 bilion ringgit tidak dapat dibelanjakan disebabkan beberapa isu. Antaranya isu kontraktor, utility, tanah, pengurusan dan agensi pelaksana. Susulan krisis air di Sabah, Jabatan Air menggariskan beberapa tindakan bilasaian jaga panjang lebih teratur bagi mengatasi isu bekalan air bersih. Seterusnya usaha memenuhi kapasiti permintaan air yang semakin tinggi setiap hari di seluruh negeri. Timbal Ketua Menteri Datuk Syah Helmi berkata ia juga sebagai komitmen untuk menangani isu utama dihadapi Jabatan Air seperti kejadian paip bocor, paip usang, kecurian air dan kualiti sumber air mentah yang semakin merosot. Katanya tindakan penyelesaian jangka panjang itu antara lain melibatkan perancangan dan pembinaan projek kajian, kemungkinan dan konsep mereka bentuk bekalan air Kota Kinabalu Fasa 3 yang kini sedang di peringkat kajian konsep. Untuk kejadian paip bocor, Jabatan Air Negeri Sabah telah dan akan menawarkan kontrak-kontrak penyelenggaraan pipe mengikut zon-zon di seluruh negeri Sabah bagi menggantikan pipe yang usang dan berkarat. Selain itu, sekiranya terdapat aduan ataupun laporan kebocoran pipe atau pipe pecah daripada pengguna atau orang awam, pihak Jabatan Air Negeri Sabah akan mengambil tindakan segera dalam jangka masa 24 jam agar kerja-kerja pembaikan dapat dilaksanakan. Datuk Syah Helmi menyatakan demikian bagi menjawab soalan adun senalang Datuk Seri Panglima Muhammad Syafi Abdal dalam persidangan Dun Sabah di Kota Kinabalu bagi mengatasi masalah bekalan air di Sabah lebih-lebih lagi ketika musim panas. Kementerian Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan komited menarik pelaburan berimpak tinggi agar dapat wujudkan peluang pekerjaan sekaligus memantapkan ekonomi di negeri ini yang melibatkan nilai pelaburan 20.35 bilion ringgit. Dalam persidangan Dun Sabah, Menteri Pembangunan Perindustrian dan Keusahawanan, Pung Jinze bagaimanapun memberitahu, pelaburan itu belum disenaraikan dalam projek perkilangan untuk diluluskan Lembaga Pembangunan Pelaburan Malaysia, MIDA, disebabkan pihak pelabur masih dalam proses melengkapkan permohonan lesen perkilangan. Jumlah projek perkilangan yang telah diluluskan di seluruh Sabah adalah sejumlah 23 perkilangan. Dua antara jenis-jenis pelaburan yang telah diluluskan ialah kilang pembuatan kaca solar, kilang pemprosesan pasir silika, kilang penapisan minyak petroleum, kilang pembuatan makanan, kilang pembuatan perabot, kilang oleokimia, kimia kilang pembuatan bahan pinaan dan sebagainya. Lokasi pelaburan domestik dan asing terletak di Taman Perindustrian Kota Kinabalu, KKIP, Sepanggar, Taman Perindustrian Minyak dan Gas Sipitang, Sogip di Sipitang, Kudat, Tawau dan Lahadatu. Kementerian Pembangunan Masyarakat dan Kesejahteraan Rakyat memberikan pelbagai insentif bagi mengekalkan pakar-pakar perubatan untuk berkhidmat di Sabah, khususnya di Sanakan. Ia termasuklah bayaran insentif penempatan pakar maksimum RM2,500 mengikut grade dan ilaun perumahan wilayah maksimum RM2,000 mengikut grade di samping ilaun pakar sedia ada. Menterinya Dato' James Latif berkata mereka turut diberikan peluang untuk menjalankan khidmat kepakaran di fasiliti-fasiliti swasta mengikut ketetapan Kementerian Kesihatan. Dato' James menjawab soalan Adun Tanjung Papat Dato' Frankie Poon Ming Fung dan Adun Senalang Dato' Sri Panglima Syafi Abdal dalam persidangan Dun Sabah di Kota Kinabalu mengenai perancangan kerajaan negeri untuk menambah dan mengekalkan pakar-pakar perubatan yang berhikmat di Sabah. Dalam sesi sama, Datuk James memaklumkan 11 daripada 24 hospital di Sabah termasuk di daerah Sandakan memerlukan penambahan pakar-pakar perubatan yang melibatkan pakar jantung dan pakar pembedahan. 20 individu yang merupakan orang di Selia ODS diraikan dalam program Jalinan Kasih yang bertujuan mengembangkan ilmu dan potensi golongan berkenaan. Penganjurannya juga bermaklumat memberi semangat kepada ODS untuk memulakan kehidupan lebih baik. Program julung kali ini diadakan di Pusat Reintegrasi Penghuni Tuaran. Menurut Timbalan Pengarah Penjara Negeri Sabah dan Wilayah Persekutuan Labuan, Abdul Rauf Langpasi, sokongan masyarakat kepada ODS untuk kembali kepada masyarakat adalah penting. Ada sokongan daripada masyarakat di luar sana. So, dia punya peratusan untuk kembali semula tu sangat rendah. Jadi sebab itu harapan saya pada masyarakat supaya masyarakat uh, boleh menerima mereka dan dalam masa yang sama bersama-sama dengan Jabatan Penjara Malaysia untuk uh, memberi uh, kepulihan kepada uh, para ODS ini. Di sini kami dapat melihat um, keperhatian pihak penjara uh, mengadakan program begini. Di sana kami dapat mengiratkan hubungan silaturahim kami bersama keluarga yang sudah lama terpisah sudah lama tidak berjumpa bersuamuka muka ya di sini juga kami dapat meyakinkan diri kami meningkatkan jati diri kami mendisiplinkan diri kami supaya dapat mengharungi apa saja yang akan datang nanti berhadapan dengan masyarakat di luar insya Allah kami dapat uh, menjalankan lagi hubungan silaturahim yang baik setelah lama tidak berjumpa dan saya rasa ini memang peluang keemasan untuk kami untuk juga mengetahui macam mana suasana, suasana di sini dan juga bersuam muka dengan ahli keluarga yang telah lama terpisah. Penganjuran A Night of Cultural Fashion mampu menyumbang perkembangan industri fashion dan tekstil warisan Sabah yang lebih meluas ia juga membuka peluang kepada pereka-pereka muda mengetengahkan bakat maupun karya ciptaan pakaian moden serta kontemporari unik bersumberkan pakaian-pakaian tradisi. Menurut timbalan Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, acara ini turut menyumbang kepada usaha memulihara dan memartabatkan budaya rakyat di negeri ini. Dia berucap merasmikan A Night of Cultural Fashion sempena pertandingan Mister Keamatan Peringkat negeri di Kota Kinabalu. Lebih 30 pereka fesyen tempatan menjayakan malam kebudayaan fesyen ini dengan rekaan yang diperaga 46 peserta Mister Keamatan 2023 ketengahkan bakat uh, kita punya mereka fashion tempatan di Sabah lah. Sebab kita kekurangan platform. Mungkin ada, cuma tidak terlalu meluas. Jadi kita try untuk cari something yang uh, yang boleh menghargai orang. Jadi selain daripada itu manfaat ni data fashion kepada mereka fashion dapat membantu mereka dari dari segi menjana pendapatan lah. Kami menjadi salah satu ikon budaya sebenarnya. Jadi Mista Khamatan sebenarnya sebuah platform untuk kami menjangkau uh, generasi muda yang ada di negeri Sabah ini untuk melaksanakan kami punya manifesto. Uh, untuk join Mista Khamatan, jika saya dinobatkan sebagai Mister Khamatan pada tahun ini, saya berhasrat untuk mengajak para belia di luar sana untuk lebih dalam untuk belajar dalam kebudayaan dan tradisi kita supaya anak-anak muda zaman sekarang lebih tahu dalam tradisi dengan adat dan bahasa ibundang mempromosikan uh, motif kemaragang uh, melalui pembuatan uh, itu baju-baju sukan kemaragang yang bermotif ya supaya boleh dipakai di hari sokan untuk semua atlet. Uh, ini juga akan meningkatkan semangat atlet dan akan membawa uh, motif kemaragang di sosial media. Baik, perkongsian itu mengakhiri perkembangan berita dari negeri di bawah bayu untuk petang ini. Jadi terus ikuti lebih banyak perkembangan semasa dalam negara bersama dengan Diana Wai, melalui Berita Wilayah. Teruskan dia. Baik, terima kasih Rayduin Robin. Langsung dari Sabah. Baik saudara, kita ke Bumi Kenyalang. Fokus hari ini pengenalan sistem ombudsman usaha meningkatkan integriti pentadbiran Sarawak. Perinciannya bersama rakan penyampai Vanessa Mering. Silakan V. Ya, terima kasih dia. Sarawak bakal memperkenalkan sistem ombudsman sebagai salah satu usaha meningkatkan integriti pentadbiran negeri. Menurut Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg, sistem tersebut berasaskan model ombudsman Sweden. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari memberitahu sistem berkenaan akan dibentangkan pada persidangan Dewan Undangan Negeri DUN pada penghujung tahun ini. Beliau menjelaskan pembentangan pada sesi persidangan DUN akan membolehkan sistem tersebut diperbaiki mengikut lunas-lunas perundangan. Premier menyatakan demikian semasa menyampaikan ucap tama pada Fifth Malaysian Banking Finance Summit di Kuala Lumpur. Dalam pada itu, Datuk Partinggi Tan Sri Abang Johari turut mengalu-alukan perkongsian pelaburan dan pembiayaan merentasi rantaian bekalan dan nilai dalam semua sektor ekonomi di Sarawak. Beliau memberi jaminan Sarawak telah melaksanakan dasar dan prosedur yang teguh untuk memastikan integriti, ketelusan dan takbir urus yang baik bagi meningkatkan kemudahan berniaga di Sarawak sejajar dengan prinsip alam sekitar, sosial dan tadbir urus Kementerian Belia, Sukan dan Pembangunan Usahawan akan memperkenalkan program Youth Entrepreneur Setup atau YES 2.0 pada suku ketiga tahun ini. Menterinya Dato' Sri Abdul Karim Rahman Hamzah memaklumkan program tersebut telah direka bentuk untuk menjadikannya lebih mesra untuk golongan belia dalam menerima ekonomi digital sebagai satu cara untuk mewujudkan perniagaan yang lebih cekap, inovatif dan berskala. Datuk Seri Abdul Karim berkata ianya dilaksanakan selepas kejayaan program Y1.0 yes yang merakumi fasa pengenalan motivasi keusahawanan, pendaftaran perniagaan dan pelesenan selain bantuan kewangan. Beliau menjelaskan Y2.0 yes selaras dengan strategi pembangunan pasca COVID-19 2023 dalam mencapai Sarawak maju dan berpendapatan tinggi menjelang 2030 serta menyediakan dan membudayakan pendigitalan dalam kalangan usahawan belia dalam semua aspek keusahawanan. Datuk Seri Abdul Karim berkata demikian semasa sesi penggulungan kementeriannya dalam persidangan Dewan Undangan Negeri Sarawak ke-19. Beliau menambah, kementeriannya juga mengambil beberapa pendekatan penting untuk memenuhi program dan aktiviti yang melibatkan keusahawanan belia dalam pendigitalan. Ini termasuk menyediakan akses kepada alatan dan sumber digital selain daripada menawarkan program latihan dan bimbingan. Sarawak telah berjaya memperolehi satu lagi pencapaian bersejarah apabila Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tunopeng memperkenalkan bahan api penerbangan mampan SAF yang diperbuat daripada bahan suapan lumut atau alga yang dituai dari ladang alga di Kuching hasil kerjasama Petronas dan SEDC Energy Sendirian Berhad. SEDC memaklumkan titik bersejarah pada 22 Mei itu menyaksikan premier sawak serta rombongan menaiki pesawat Airbus A220-300 kendalian syarikat penerbangan Ebatik di lapangan terbang antarabangsa Kuching dan membuat penerbangan ke pameran maritim dan agro-angkasa antarabangsa Langkawi 5-2023. Menurut kenyataan media tersebut, pesawat berkenaan yang merupakan salah satu pesawat serta 5 2023 telah diisi semula dengan SAF sebelum memulakan penerbangan dari Kuching ke Langkawi. Penerbangan tersebut merupakan penerbangan julung kali yang menggunakan teknologi SAF dengan sokongan Pusat Inovasi Aero Angkasa Malaysia dan Perbadanan Industri Aero Angkasa Negara Malaysia di bawah Kementerian Pelaburan Perdagangan Industri kenyataan media tersebut memberitahu satu memorandum persefahaman telah ditandatangani di antara SEDC, Energi Berhad, Petronas Swiss Sendirian Berhad dan AMIC dalam usaha kerjasama menyelidik, membangun serta mempromosi penggunaan SAF berladangan alga secara mampan dan penghasilan SAF di Sarawak kini sedang diuji dan dibangunkan untuk memenuhi standard antarabangsa. Sambutan Hari Keselamatan dan Kesihatan Pekerja Sedunia atau World OSH Day yang disambut setiap tahun pada 28 April menekankan aspek pencegahan kemalangan dan penyakit di tempat kerja. Menurut pengarah Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Sarawak, Dr. Nur Halim Hassan, ia dilaksanakan menerusi sesi perbincangan, konsultasi dan dialog sosial. Dr. Nur Halim memaklumkan selain itu, ia juga bertujuan untuk memperingati para pekerja yang terlibat dalam kemalangan di tempat kerja. Beliau turut mendedahkan menurut statistik kemalangan di tempat kerja tahun lepas, sebanyak 392 kes kemalangan dilaporkan di negeri ini. Total 2017 sebanyak 34 maut. Banding dengan tahun lepas cuma memang setakat uh, April tu mau dia ada dapat. Retun Halim berkata demikian dalam satu sidang media di Balai Bomba dan Penyelamat Tebuan Jaya. Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM Sarawak telah menahan sebuah kapal kargo yang membawa muatan batu kerikil pada jarak lebih kurang 2.1 batu nautika Tenggara Tanjung Poh pukul 4.40 petang semalam. Pengarah Maritim Negeri Sarawak Laksmana Pertama Maritim Zin Azman Muhammad Yunus berkata kapal kargo tersebut ditahan aset ronda APMM yang sedang melaksanakan operasi pemantauan berdekatan perairan tersebut. Laksmana Pertama Maritim Zin Azman memaklumkan aset ronda APMM mengesan kapal kargo berkenaan yang sedang bergerak dalam keadaan mencurigakan pada jarak lebih kurang 1.1 batu nautika dari aset berkenaan. Dalam kenyataan medianya, beliau memberitahu hasil pemeriksaan dan penggeledahan mendapati kapal kargo berkenaan dikenalikan oleh tujuh orang kru termasuk Nakhoda, dua orang warga tempatan, empat orang warga India dan seorang warga negara Myanmar berumur lingkungan 19 18 tahun hingga 53 tahun. Menurut Laksmana Pertama Maritim Zin, ketika diperiksa, kesemua mereka mempunyai pengelalan diri. Beliau mendedahkan kes tersebut disiasat di bawah Ordinan Perkabalan Saudaga MSO 1952. Penganjuran Kejohanan Sepak Takraw Veteran Piala My Farm 2023 berjaya menghimpun beberapa bekas pemain kebangsaan dan negeri. Menurut penaung kelab Sepak Takraw My Farm, Sofi Sari, kejohanan tersebut yang berlangsung selama dua hari di Dewan Baharu Kampung Warisan Jepak menyaksikan penyertaan 32 pasukan daripada seluruh negara. Sopi memberitahu pasukan jemputan dari negara Brunei Darussalam juga merebut piala pusingan kelab My Pump 2023. Beliau berkata kejohanan yang julung kali diadakan itu telah membuka peluang kepada semua lapisan permain untuk beraksi bersama. Semangat berpasukan yang kita nampak yang mana seorang pemain pemain telah mewakili negara boleh bergabung dengan pemain yang mewakili kampung. Saya tengok ini begitu begitu baik sekali lah. Di mana tak ada istilah atas dan di bawah. Semuanya bekerjasama untuk menjadikan satu pasukan ini menjadi yang hebat. Sopi juga memaklumkan antara bekas pemain kebangsaan yang menyertai kejohanan tersebut termasuk Muhammad Normanizam Ahmad, Nor Azman Abdul Hamid, Saravanan Kanisan, Muhammad Kahar dan Fadlan Shah Ibrahim. Beliau berkata demikian semasa merasmikan kejohanan tersebut di Bintulu. Sementara itu, pengerusi kejohanan tersebut, Awang Madihi Awang Yatim berkata, usaha penganjuran telah bermula sejak tiga bulan lepas. Jelasnya, walau walaupun mendapat permintaan daripada pasukan yang ingin bertanding, pihaknya terpaksa menghadkan jumlah pernyataan. Akan datang mungkin kita cuba organize yang boleh melibatkan pasukan Thailand. Ha, tapi kita had sajalah mungkin Thailand sekarang buat masa ini kita jemputan Brunei. Mungkin next year kita akan jemput Thailand ataupun Vietnam lah yang lebih untuk untuk memeriahkan lagi, untuk mengeratkan seluruh di samping itu juga untuk menjana ekonomi setempat di mana mereka boleh berniaga. Perlawanan akhir kejohanan tersebut telah menyaksikan pasukan Padbul A dari Bintulu yang dibarisi tiga bekas pemain kebangsaan menewaskan pasukan AMC 76A dari Miri. Tempat ketiga bersama pula dimenangi oleh MD Putatan dari Sabah dan Padbul B dari Bintulu. Perkongsian itu tadi mengakhiri berita dari Sarawak. Salam Malaysia Madani dan kita kembali bersama dia di Angkasa Puri. Silakan. Baik terima kasih Vanessa langsung dari Sarawak. Baik saudara perkembangan berita dari Kelantan. Kita langsung bersama rakan penyampai Muhammad Azidi Abdullah. Silakan. Baik terima kasih Susulan cuaca panas yang turut melanda Kelantan ketika ini, stesen radio Kelantan FM giat mendebitkan program kreatif berbentuk nasihat bagi menyalurkan maklumat kepada pendengar. Pengarah Jabatan Penyiaran Kelantan Wan Azhan Wan Hamad berkata, bertujuan memahamkan dan memberi kesedaran, slot khas radio digunakan sebagai medium hebahan. Antaranya menerusi rancangan Mek Bungo Le Merah dan sketsa Woyoh Samad Said. Penyampaiannya membawa pendengar lebih dekat dengan isu cuaca ketika ini. Maklumat berbentuk nasihat yang disampaikan mudah diingati. Bukan sahaja terhad kepada celoteh DJ, tetapi banyak yang kita terbitkan dalam bentuk penerbitan kreatif kerana kita tahu kalau berceloteh ini satu pendekatan tetapi bila kita melebihkan dalam bentuk yang lebih kreatif contohnya melalui map bunga leci mera sketsa warrior sama saint dia lebih dekat kepada pendengar kita kerana kadang-kadang dialog yang dilontarkan itu dia secara tak langsung dia zup, dia akan melekat cepat Jabatan Meteorologi Malaysia Met Malaysia dalam kenyataan sebelum ini memaklumkan beberapa kawasan di Kelantan merekodkan status cuaca panas tahap 1 termasuk di Pasir Mas dan Kuala Krai bagi suhu maksimum harian 35 hingga 37 darjah Celsius sekurang-kurangnya selama 3 hari berturut-turut. Menurut Met Malaysia hari ini, cuaca semasa yang direkodkan bertambah baik iaitu 32 darjah Celsius di Kota Baru. Namun, orang ramai digalakkan untuk terus menghadkan aktiviti luar. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Dato' Dr. Zaini Hussein turut mengingatkan agar minum air kosong dengan banyak tanpa mengira tahap aktiviti fizikal yang dilakukan bagi mengelak strok haba. Universiti Malaysia Kelantan UMK terus melangkah ke hadapan meluaskan jaringan kerjasama di luar negara. Terbaru, universiti ini menandatangani dua kerjasama antara universiti di Oman merangkumi dua bidang iaitu pendidikan keusahawanan dan perubatan veterina. Kerjasama dimeterai melalui Memorandum Persefahaman MOU antara UMK dan al Sharqiyah Universiti ASU di Muscat, Oman. Dan kerjasama kedua menerusi Memorandum Perjanjian MOA UMK dan Soha Universiti ASU. Menurut Prof. Dato Dr. Razli Cik Razak, kerjasama UMK dan ASU merangkumi program mobiliti berkredit dengan pihak ASU akan menghantar dua pelajar mereka selama dua bulan bagi mengikuti kursus klinikal yang ditawarkan di Fakulti Perubatan Veterina. Ia merupakan program mobiliti berkredit pertama yang dijalankan di fakulti berkenaan yang akan melibatkan 30 pelajar bagi kohort pertama. Katanya penghantaran pelajar antarabangsa ASU ke UMK menunjukkan kepercayaan dan keyakinan pihak luar dengan kualiti pengajaran dan pembelajaran di UMK terutamanya dalam aspek pengajian klinikal veterina. Pihak ASU juga percaya dengan elemen keusahawanan yang diterapkan dalam kokurikulum program Doktor Perubatan Veterina UMK. Beliau memaklumkannya dalam satu kenyataan media selepas majlis menandatangani MOU tersebut di Muscat Oman. Sementara itu kandungan kerjasama MOA antara UMK dan Soha University SU ialah kerjasama penyelidikan projek UMK SU menerusi dua projek padanan geran penyelidikan keusahawanan yang akan dilaksanakan tidak lama lagi. Menurut Profesor Datuk Dr Razli, projek UMKSU memfokus kepada program keusahawanan hijau dan keusahawanan sosial dalam kalangan remaja wanita dan bakal dilaksanakan selari dengan dasar keusahawanan negara dan Oman Vision 2040 yang banyak menekankan aspek keusahawanan. Kelab Media Kelantan Darul Naim Kemudi menasihatkan pengamal media untuk membeli polisi insurans untuk perlindungan dan rawatan. Presidennya, Majidah Ismail berkata, tindakan itu penting berikutan bidang tugas wartawan dan juga jurugambar media adalah mencabar dan berisiko tinggi. Saya memang uh... Putus mengharapkan agar kesemua pengamal media ni bersedia dengan sebarang kemungkinan yang kita tak tahu kan malang tidak berbangun ketika kita membuat liputan mungkin ada perkara-perkara yang kita tak boleh naik lah. jadi lebih baik kita bersedia dari awal dengan mengambil insurans untuk melindungi nyawa kita sendiri. Beliau ditemui pada program Riang Ria Raya Kemudi di Dewan Serbaguna Jabatan Penyiaran Negeri Kelantan, Kota Baru. Terdahulu Kemudi dengan kerjasama 12 rakan strategik meraihkan pengamal media sempena Hari Raya Aidilfitri setelah hampir 3 tahun tidak dapat mengadakan majlis tersebut secara besar-besaran. Pelbagai pengisian menarik diadakan antaranya seloka bersahut antara pengamal media bersama juruhebah Kelantan FM dan pertandingan karaoke. Pembaru itu mengakhiri lintas langsung dari Kelantan. Salam Malaysia Medani. Kembali ke Angkasa Peri Kota Media. Baik, terima kasih Azidi. Langsung dari Kelantan. Baik, saudara kita ke perkembangan sukan. Perkembangan sukan melibatkan skuad pelayaran para terengganu. Pasukan tersebut meraih peluang berharga apabila diberikan slot untuk beraksi pada kejuaraan pelayaran dunia 2023 di The Hague, Belanda, Ogos ini. Menurut Presiden Persatuan Pelayaran Negeri Terengganu, Ibnu Amin Busu, peluang tersebut akan dimanfaatkan sebaiknya untuk membuktikan keupayaan sukan pelayaran para negara di pentas antarabangsa. Jelas beliau pihaknya juga dalam usaha untuk mendapatkan dana bagi menampung perbelanjaan pasukan menghadapi kejohanan berprestij itu. Jadi kita sekarang ni dalam usaha untuk mencari dana untuk menghantar atlet dan juga seorang, mungkin seorang coach bersama-sama untuk ke kejohanan tersebut. Ya. InsyaAllah kalau apa ni kita berjaya mencari dana maka kita akan apa ni, menghantar atlet tersebut. Seorang bayi lelaki lima bulan dan seorang kanak-kanak lelaki lima tahun tercampak keluar daripada sebuah lori yang terbabit kemalangan di Pontian Johor. Turut cedera ibu dua beradik berkenaan yang berusia dalam lingkungan 30-an. Menurut Komander Operasi Bomber Muhammad Nazri Ahmad Syahidun, keluarga terbabit menaiki lori di Pandu Bapa Mangsa. Ketika itu, mereka dalam perjalanan ke tapak pasar malam untuk berniaga. Kenderaan itu bagaimanapun dilaporkan hilang kawalan ketika melalui jalan kayu arah pasung sebelum terbabas ke dalam parit. Kanak-kanak terbabit mengalami kecederaan manakala si bapa selamat. Alatan khas digunakan bomba untuk mengeluarkan ibu mereka yang terperangkap dalam kenderaan. Operasi berjalan kurang sejam melibatkan 10 anggota balai bomba dan penyelamat Pontian Baru. Jumlah pelaburan terkumpul sektor minyak dan gas di Johor merekodkan 140 bilion ringgit sejak industri itu aktif awal tahun 2000. Pelaburan terkumpul itu diterima daripada pelbagai cabang dengan sebahagian besarnya menerusi Kompleks Petroleum Bersepadu Pengerang (PIPC). Pemangku Ketua Eksekutif Johor Petroleum Development Corporation Berhad JPDC, Izhar Hifni Ismail berkata, 124 bilion ringgit daripada pelaburan terkumpul hasil daripada pelaburan Petronas dan Dialog Group yang direkodkan sehingga 31 Mac tahun ini. Ia yang dibangunkan mengikut empat fasa dan kini dalam fasa 2. Ini dua apa, apa ni, pelaburan pemangkin dan kita juga sedang sedang uh, menunggu uh, keputusan uh, apa ini, uh, penilaian potensi pelaburan oleh beberapa pihak yang telah melihat pengerang sebagai uh, lokasi pelaburan mereka akan datang. Uh, jadi kita tengah tunggu uh, apa yang kita panggil sebagai FID (Final Investment Decision) oleh syarikat-syarikat ini dan insyaallah dalam masa uh, dua-tiga bulan ke depan kita kita akan kita dapat penjawapan. lah. Pembangunan pusat penapisan minyak dan pemprosesan petrokimia di PIPC tersebut juga berjaya mewujudkan 7,415 peluang pekerjaan. Beliau ditemui di Jelajah Sektor Perkhidmatan serta Peralatan Minyak dan Gas Johor 2023 di Pusat Konvensyen Antarabangsa Persada Johor. saudara, RTM telah rangka strategi komprehensif untuk perkukuh jenamanya di Asia Pasifik. Ini termasuk memanfaatkan sepenuhnya penggunaan media baru yang pesat berkembang. Ketua Pengarah Penyiaran Suhaimi Sulaiman berkata, setiap kandungan yang dikongsi akan dipastikan mampu menarik minat penduduk rantau itu untuk mengikuti RTM. Menerusinya, jumlah audiens dan pendapatan RTM dapat ditingkatkan. game baru-baru ni kita ada penonton yang datang dari uh, uh, Indonesia dan juga Thailand. Jadi sebagaimana yang saya katakan dalam saya punya uh, apa tadi, salahnya kalau kita buat konsert dengan artis-artis Malaysia yang diminati oleh Indonesia dan mungkin tak ada dan mungkin Singapura dan you do it live on TikTok mungkin tak perlu di TV pun you know? jadi itu adalah satu opportunity daripada kita dan fikirkan dia punya nilai komersial dia punya monetization Beliau ditemui pada sidang kemuncak media Asia EMS 2023 di Bali. Terdahulu, Suhaimi menjadi panel dalam sesi bertajuk strategi memastikan media tradisional kekal relevan dalam era OTT dan UGC. EMS edisi ke-18 berlangsung lima hari mulai ahad lalu bertemakan media memperkasa kemampanan ekonomi. Hari ini 23 Mei, Hari Penyu Sedunia memastikan haiwan tersebut kekal membiak, penyelidikan dan pemuliharaan sentiasa dijalankan antaranya inisiatif projek Universiti Malaysia Terengganu UMT sejak tahun 1993 dengan memulakan aktiviti konservasi di pantai cagar Hutang, Pulau Redang. Ia ia kini diiktiraf sebagai salah satu stesen penyelidikan luar universiti dan dijenamakan sebagai stesen penyelidikan alami penyu SPAP. Wartawan Taufiq Adenan menyediakan laporan ini. Stesen ini diuruskan Pusat Perkhidmatan Penyelidikan dan Lapangan PPPL dengan dibantu pendapatan penyidik dari Sea turtle Research Unit, C-True UMT. SPAP dilengkapi fasiliti asas seperti galeri penyelidikan, barisan sukarelawan dan kuartus petugas. Jelas Ketua Makmal Penyelidikan Luar, Situ Oceanografi dan Sektara UMT, Profesor Madya Dr. Muhammad Uzi Rusli Stesen pendidikan ini beroperasi sepanjang tahun melalui pengawasan dua ranger dilantik dalam kalangan penduduk kampung Pulau Redang. Di stesen pendidikan alami penyuapan tanjakan hutan, kita sebenarnya menawarkan program sukarelawan kepada orang awam yang mana berminat untuk bersama-sama dengan kami untuk memelihara penyu dan mereka boleh mengambil pakej bersama dengan Universiti Malaysia Terengganu dan mereka boleh mendapat pengalaman untuk bersama-sama dengan para penyelidik selama satu minggu di stesen penyelidikan kami di Pantai Jaga Hutang. Sejak Citru memperkenalkan program sukarelawan berbayar pada tahun 1998 bagi menampung kos operasi, ia menarik minat lebih 5,000 orang awam menyertai program tersebut. Manakala kajian dan penyelidikan dibantu sekumpulan pelajar UMT yang melanjutkan pengajian jazah sarjana dalam bidang berkaitan. So, pengalaman berada di Cagah Hutang memang sangat menyeronokkan lah. bila mana kita sebelum ini tak pernah jumpa penyu pun seumur hidup. Lepas tu tiba-tiba pada tahun terakhir pengajian, pengajian sarjana muda tu kita dapat peluang untuk mengikuti Dr. Uzair Rosli sebagai penyelia projek ilmiah tahun akhir. Dan pada tahun itulah saya pertama kali mendapat pengalaman berjumpa lah. Berjumpa, bekerja dan mengambil data penyu. Macam-macam uh, start video penyu bertelur, uh, korek sarang, uh, penyu berenang, penye berenang lain, anak penyu keluar daripada sarang. Lepas uh, itu gambar-gambar pun lagi, lagi banyaklah. Uh, peranan utama saya dalam uh, di bawah Institut uh, Teori Unit, Institut Oceanografi ini adalah untuk membekalkan video atau gambar-gambar program uh, yang kami jalankan uh, dan untuk hebahan kepada orang luar. Pantai sepanjang 350 meter di Cagah Hutang ini terletak di bahagian paling utara Pulau Redang dan menerima pendaratan penyu aga dan karah sepanjang tahun. Bagi pengunjung, tiada sebarang charge dikenakan jika singgah ke pantai ini. Namun, mereka digalakkan membuat sumbangan atau pembelian cenderamata yang akan disalurkan kepada tabung amanah penyu UMT. Keseluruhannya di Terengganu, terdapat 52 kawasan pantai yang menjadi lokasi pendaratan penyu. Laporan Taufiq Adnan, RTM. Baik saudara, paparan Hari Penyu Sedunia itu tadi mengakhiri berita wilayah hari ini. Terus setia dengan berita RTM untuk perkembangan sahih sepanjang masa. Dengan ini, Assalamualaikum. Salam Malaysia Madani.